walau karihal kafirun walau karihal munafikun subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang saya muliakan pembawa acara yang berhormat juga yang disanjung tinggi kepada Tuan Imam Khatib Bilah bersama dengan AJK Masjid, kepada Tok Nebeh, Kucuai Poroso dan juga Coroboh, kepada Nayuk Oboto bersama dengan tim barihan Oboto Merbu. Alhamdulillah, malam ini boleh jumpa dengan saudara kita yang mana lama tak jumpa, masa duk ngaji dulu, iaitu ustaz kita lah, Muhammad Nuh, kena gedak ke sini panggil Nuh, gedak dah saya dah panggil Nuh dia deh. Jadi Nuh dah kena dah nama dah Timmy, kena tak? Tak silap lah itu, lama tak jumpa dengan dia, jumpa mula-mula tu dia tak ceh deh. Malam ni dia kata dia ceh, tak tahu lah. Jadi alhamdulillah lah kepada ustaz, ustazah, guru-guru, kaki tangi, kamakan masjid, kamakan sekolah tarikah, ayah-ayah, ibu-ibu, adik-adik yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam maju jaya, salam Rabiul Awal kepada seluruh pemimpin lah, serta semua ahli kampung yang ada malam ini. Pertama kali, marilah kita banyak-banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala telah pun bagi taufik dan hidayah kepada kita. Kita boleh kosi, kita boleh kerjasama, kita boleh gotong royong, kita ahli kampung dengan para pemimpin, baik Nayuk, baik Tok Ime, baik Tok Nebe ni, dalam usaha nak mengadakan majlis mengingat hari baik, bulan baik, bulan baik yang diputerakan, yang dilahirkan seorang Nabi yang paling agung, iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kita bersyukur banyak-banyaklah kepada Allah SWT lah, dengan kerana Allah SWT bagi banyak kepada kita nikmat nak bila tak habis deh. Utamanya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesihatan dan juga nikmat segala rezeki milik kita sebagai pinjaman daripada Allah SWT. Puji serta selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi seorang ni lah boleh kita kenal Islam. Kerana Nabi seorang ni lah kita ni tahu semaya, poso, segala rukun Islam dan rukun iman. Deh, Nabi seorang ni juga ya ni, walaupun kita tak ada jumpa dengan dia, dia sudah pun tinggal kita beribu tahun mari dah. Dialah kita yang kita berharap-harap boleh jamin
kita di hari akhirat esok. Alhamdulillah, doa dan restu kepada para-para mujahid, khususnya mujahid Islam di tanah air kita. Umumnya, para-para mujahid Islam yang senantiasa bekerja keras untuk nak menegakkan kebenaran Islam di atas muka bumi ini, baik di tanah Arab, di mana-mana saja. Dek, kita berdoa lah, semoga Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan urusan mereka. Alhamdulillah, ayah-ayah, ibu-ibu malam ni dengan tak disengko. Jadi mengun ni jadi hok luwe hok sungguhnya malam ni. Kebetulan tu email telefon. Ya biasanya jare sangat ni. Deh, hari Jumaat malam Sabtu ni jare. Ada luwe so je bunyi telefon. Jadi betulnya kita luwe kok kita boleh mari. Jadi apabila kita mari jauh dah harapan kita tinggi ni, deh kita minta lah fok kita perhati wimolek. Semoga dalam majlis kita ni jadikan satu majlis ibadat, majlis ilmiah. Sebab kita nak kecek, kita nak bicara ni bab agama. Terutamanya berkenaan dengan sejarah ataupun sirah tentang kelebihan Nabi Muhammad dan kelebihan kita boleh jadi umat Nabi Muhammad. Jadi alhamdulillah, ayah-ayah, ibu-ibu, deh semijak mulanya bulan Rabiul Awal tanggal 1 baru ni, seluruh dunia deh orang duk membesar-besarkan hari ataupun bulan yang dilahirkan seorang Nabi ni. Bukan kata di kawasan kita saja. Deh, seluruh dunia. Bukan kata negara Arab saja, Afrika pun sama, negeri-negeri mak saleh pun, khususnya negara Islam ni ya besar. Ya buat mengingati. Deh, tu kita panggil baik kampung-kampung kita ni makhluk. Deh, makhluk. Tu. Bakpo sangat kita ni kena besar. Kena ingat, kena mengagung deh kepada Nabi dan Rasul hok sore ni. Tu. Sebab seperti mana pengurusi baca tadilah. Nabi hok sore ni ia jadi rahmat sekalian Allah. Bukan untuk manusia saja. Segala binatang, segala pokok kayu gunung gane jadi rahmat deh. Tu. Jadi Nabi kita ni semijak dia lahir siapa ke dia wafat ni, tu hewi usia dia ni sikap sangat, sikap sangat lah kalau kita kiranya 63 tahun. Tu. Tapi Nabi kita ni ulama kata dia beranak bulan Rabiul Awal. Hijrah pun bulan Rabiul Awal. Dia wafat pun bulan Rabiul Awal. Oh, kita ni kita kena mikir sangat-sangat dia beranak Mekah. Dia beranak di bumi Mekah. Bumi Mekah ni sebab hebat ni sebab tempat Nabi kita lahir. Tapi deh jasad Nabi ni dia pergi sipek, pergi taruh di Madinah. Ni maknanya Mekah ni dia butung ni, dia hebat ni sebab tempat Nabi kita lahir. Madinah ni tempat Nabi, tempat orang sipek jasad Nabi. Tu. Jadi ayah-ayah, ibu-ibu, deh sedar tak sedar kita di hari ni deh Tuhai hatta seorang Nabi ni padai dah. Cukup dah. Pengajaran dia, syariat dia, semenjak dia jadi Nabi dan dia jadi Rasul, mari siapa dia wafat ni padai dah ngak seorang ni. Siapa hari kikmat, tak lisuh. Deh. Jadi padai dah kita umat Islam, tambah-tambah kita orang akhir zaman ni, tak kena duk turuk dah orang lain.
Tak kena duk tiru dah. Sebab Nabi kita ni, lepas daripada yang wafat ni, tak ada dah. Nabi hok mari nak ganti Rasul, hok mari nak ganti Muhammad ni, tak ada dah. Nabi akhir. Kesudahan Nabi. Deh. Jadi semua, orang panggil apa? Semua syariat. Deh. Hok Nabi kita hajar, hok Nabi kita bawa. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuh. Kita kena ingat molek. Mu ambil lah. Mu ikut lah. Mu tiru lah. Deh. Apa saja yang diajar, yang dibawa, yang disuruh oleh Nabi Muhammad. Jadi saya nak rakyat sini kepada ayah ibu. Sebab apa kata kalau kita tunggu orang Nabi, orang lain tu tak selamat. Mencukupi, memadai dengan Nabi Muhammad ni, Tuhan sebut dalam Quran. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Nak royak kata kalau kita di kampung ni comel loteng. Di segi perbuatan, keduduk, kerja buat batin tubuh Nabi Muhammad ni, tak ada tempat kita nak gitik. Tak ada tempat kata kita nak gitik. Comel belako-belako. Ambil di hujung rambut sampai hujung kaki, tak ada orang nak boleh tik. Comel Nabi Muhammad, saya kita tak boleh kelih. Deh, kalau kita boleh jumpa dengan Nabi Muhammad masa tu, awal-awal dia timbul tu, tu atas dia mari ni. Eh, fok kita ni nak ikut kedok tak tahu. Fok kita ni nak boleh turut kedok Nabi Muhammad. Deh, kalau tengok PA perangai di hari ni, berasa payah jauh fok kita. Nampak tak berahi sangat ke agama ni? Oh, agama ni banyak kejadi adat. Deh, tak suka nak pergi cari ngaji sama tok guru. Tak suka nak pergi belajar. Eh, nak cari, nak memperbaiki di segi ibadat. Nak betul ibadat. Kalau Nabi Muhammad turun mari, kalau kita dengan Nabi Muhammad, kita orang Melayu ni apa nak jadi tak tahulah. Orang Arab ni, ia degil sungguh. Ia keras kepala sungguh. Deh, Tuhan hatta mari dalam Nabi kita ni, deh orang bangsa Kurih, orang Arab. Nabi kita jangan dihina ke bangsa Arab ni, bangsa Rasulullah, bangsa Nabi kita. Kita ni bangsa Melayu. Tuhan hatta Nabi mari ni dalam suasana orang Mekah. Orang Arab masa tu tu diberi gelaran jahiliyah. Pahe jahiliyah. Jahil sungguh. Orang Melayu kita ni dia mau kata jahil, jahil tukai. Orang Arab ni dia panggil jahiliyah. Tak reti apa sungguh, tak tahu apa sungguh, degil sungguh. Deh. Ni. Jadi sumak habis. Bapa bila Tuhan hatta Nabi kita turun di negara Arab ni, turun dalam negeri bumi Arab ni, maka Nabi kita ni ya boleh ubah. Tu. Dan Nabi kita sendiri ni tepuh mari banyak benda hok kita tak tepuh Nabi kita tepuh. Banyak sekali uji cabar. Deh. Nabi kita beranak mari dok naik di apa panggil di bumi Arab ni, di negeri Arab ni dalam keadaan masa tu suasana jahiliah. Kita kecil mudah-mudah kok. Gelak. Dan masa Nabi kita lahir ke alam dunia ni, di bumi Arab ni, atas muka bumi ni tak ada lagi besar tapak kaki pun tak ada negara Islam. Tu. Tujuan tu hatta mari Nabi Muhammad ni. Kita umat Nabi Muhammad kena ambil tahu ni.
Bukan dah mari biasa supaya kita. Tuhan Nabi Muhammad. Dia ada tujuan. Jadi utusan dia. Jadi perwakilan dia. Untuk nak ajak manusia ni beriman. Beriman dalam kata abdikan diri kepada Allah. Tak saya menyengutui. Tak saya melakukan perkara syirik. Caya kok Tuhan setengah. Caya kok Allah setengah. Caya kok batu setengah. Tuhan nak hapus benda ni. Lalu tu ni ya Tuhan atas wakil dia, utusan dia. Yang bernama Nabi Muhammad. Pak Nabi Muhammad ni. Bukan Nabi untuk orang Arab saja. Kita kena ingat. Nabi Muhammad ni untuk umat sekalian alih. Bukan untuk orang Arab saja Nabi Muhammad ni nak ingat molek. Ni untuk umat sekalian termasuk kita. Dan orang-orang yang sudah mati, sudah meninggal pun jolo juga. Tapi ayah ibu kisah latar belakang Nabi Muhammad ni begitu hebat. Kita kena ingat. Kita kena ambil menjadi pengajaran besar. Tuhan atas Nabi Muhammad mari ni, seorang manusia ni yang nak ubah Allah ni. Daripada orang jahil, daripada orang duk melakukan korofak, duk melakukan syirik, duk melakukan segala-gala yang berlaku dengan agama, yang agama tak kena ni, Tuhan didik Nabi Muhammad semenjak haluh lagi, hidup dalam keadaan susah. Dalam keadaan payah. Dalam suasana kena benci dia orang, kena hina dia orang. Ni, Tuhan didik seorang nabi, seorang rasul. Dah, ha nak jadi pemimpin dunia, bukan negeri Mekah aja nabi kita nah. Nak jadi pemimpin sekalian lah ni. Duk dalam perut beberapa bulan ayah meninggal. Beranak mari duk 7-8 tahun setengah kata 9 tahun ibu meninggal. Perok kambing duk ngapok penakai duk ngatuk. Duk gitu duk tupi orang. Nabi kita ni diasuh, diajar, dididik oleh sekolah kesusahan. Pak kita tengok sini ramai. Dalam masyarakat kita, kita tengoklah. Orang yang jaya-jaya dalam agama. Khususnya orang belajar, tok-tok guru kita. Banyak ke lahir mari ni, nak boleh jadi tok guru, nak boleh jadi ulama ni kalau kita baca sejarah latar belakang dia susah belako. Berjalan kaki batu-batu. Pak Limo je nak pergi ponok, nak pergi cari, nak pergi belajar dengan tok guru. Makan tak makan. Kadang-kadang nak jumpa dengan lauk. Tok guru kita ni, tani kita ni. Orang yang duk jaya-jaya dulu ni. Banyak yang mari susah berlaku. Dididik oleh madrasah ataupun sekolah susah ni. Sehingga dia ni kenal diri dan dia boleh bawa masyarakat. Jauh nak beza kita. Tak ada kata saya, tak ada kata siapa di hari ni. Sebab kita mari dididik oleh masyarakat kita, orang tua kita. Deh, masyarakat kita dulu ni susah. Ki boleh anak ni tak sewi susah lah kita ni. Deh, tak sewi susahnya jamu juga. Tak padu, tak wi duit, takut anak tak sing ngaji. Bui jadi mewah. Tambah-tambah dunia Allah ni. Allah tak turut anak. Tak beli mutu, tak beli talipong. Anak tak segi sekolah. Kita nak kerah-kerah. Takut anak tak segi ngaji. Pas sekolah di hari ni pun. Banyak. Boleh pilih. Dulu tak ada berapa butir kali ponok.
Ha, anak kata nak ngaji ulang, turun anak. Bayar permasalah selik sepik. Dalam masa anak kita pergi kelik sekolah ulang alik itu tak nak kecek sama tahu belakang. Dek, bahayanya. Benar anak kenak dia nya. Kita tak wi anak ngaji ulang, kita takut anak tak ngaji. Dah bila kita wi ngaji ulang, kita nak harap tak boleh. Kalau kita tak ada cemuru langsung, hanyuk habis anak kita ni akhir dunia. Dia jadi lagu tu. Sampai tu kita jangan tinggal. Kita sendiri, keluarga kita sendiri, warga-warga kita sendiri, hak comel anak wi selamat di hari ni, payah tak payah, pahit tak pahit, jangan tinggal orang alih. Bapa, orang alih ni orang hak terima pusaka daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Payah pula mai kucalanan lah ni. Ulama banyak. Ulama hak jenis bahasa herak nak pergi ke neraka pun ada. Ulama suh ni nabi kita takut ni pakai sebel, pakai jubah. Tapi ya herak. Orang pergi ke neraka ada ni nabi kita. Ya nabi kita takut sekali ulama suh ni. Ulama sesat. Supong MSBI dia raya tu. Ulama suh lagu mana anak murid ya tanya. Ulama suk ni ulama hok berpeluk hok kerja sama hok tolong orang kafe hok kasih orang kafe. Semaya puasa tak tinggal. Tapi tolong kerja sama orang kafe, saya ke orang kafe, bantu orang kafe. Deh, tu ulama suk. Jangan kita atas anak kita ngaji dengan ulama suk. Kita sendiri pun jangan belajar. Walau nak soho tak soho nak naik pak langi pun. Walau pakai sebab sabako kali pun. Jangan kita orang kampung ni. Bingat molek. Haa tu. Pabila Tuhan didik Rasulullah. Tuhan ajar Rasulullah. Tuhan bimbing Rasulullah. Jok dikecil lagi. We duduk dalam perasa ekok dah lah kita kecek mudah-mudah kampung kita orang panggil tertekan sangat lah. Duk kena pera kambing. Orang tua tak dok. Ada pok penakir. Pok penakir tu boleh tupai-tupai hilik-hilik gitu dia nak sekeh tak berani. Eh pok saudara Nabi ni tak ada masuk Islam siapa ke meninggal. Paksa-paksa kena tupai, tupai tu. Tuk ni orang hebat dalam Mekah dulu. Orang menguasai Mekah, orang besar lah tu. Nenek dia sendiri pun orang kedebat. Ni, sengaja Tuhan didik Nabi Muhammad lagu tu. Sebab apa? Sebab Tuhan tahu dah. Muhammad ni bukan pemimpin negara. Muhammad ni pemimpin dunia. Lalu tu kena asuh, kena didik ni rupa lagu ni. Biar tahu panah, biar kena pedih, biar tahu susah, biar tahu payah. Supaya apa? Apabila ia jadi pemimpin esok, dia akan tengok orang di bawah dia, ia akan merasa ia lalu mari dah. Baru ia tu sedar kata, weh, orang susah lagu ni, aku biasa susah dah. Aku biasa kecak dah, aku biasa lalu dah. Kau cuba tengok negara-negara mana. Deh, daerah mana-mana, ampun mana-mana, mukim mana-mana. Kalau pemimpin dalam mukim tu, pemimpin dalam daerah tu, pemimpin dalam wilayah tu, lahir daripada anak didik ke dia tu susah. Payah. Kalau kita kecek mudah-mudah kok. Beranak lah neka biasa gitu. Tak nak beranak neka mah misal. Ya, kampung susah. Ya, jadi pemimpin hebat. Ya, tak lupa kepada rakyat. Ya, tawak zoling kepada rakyat. Bukan ya boleh mendekati. Terhadap kehidupan rakyat ni. Kelebihan Tuhan asuh, Tuhan didik Nabi Muhammad nak jadi pemimpin ni. Didik asuh buyong. Susah.
masa kecil-kecil. Pas Nabi kita ni bukan kata masa kecil-kecil. Deh. Siapa meninggal, siapa jadi rasul pun dalam keadaan yang susah, Nabi kita tak jumpa dengan seni. Ni kena ingat molek ayah ibu. Nabi kita tak biasa jumpa dengan seni. Sebab apa? Nabi kita ni duk fikir nak bawa Islam ni mari sampai kita. Sebab Nabi sayang kita. Kita ni kena ingat molek. Kita ni adalah kekasih Rasulullah. Rasulullah tak biasa kelih kita. Ada satu tika duduk dengan sahabat. Sahabat duk tanya dia, munduk rindu ke siapa ya Rasulullah. Rasulullah jawab lagu mana? Kuduk rindu kepada kekasih aku. Rindu saya tu lain-lain lah. Sahabat kata, mung, aku duduk dengan mung ni Rasulullah. Aku ni bukan lagi kau. Kekasih mung bukan, mung sahabat ku. Orang yang aku duduk rindu ni, orang hidup selepas daripada aku wafat ni. Ni, aku duduk rindu-rindu ni, mereka ni lahir bangkit lepas daripada aku wafat. Kok kita dah lah. Tu. Nabi duk rindu setara tu. Kita biasa ingat, biasa rindu kok Nabi cita-cita nak duk sekali dengan Nabi Muhammad berapa kali dalam seminggu, berapa kali dalam sehari. Ni. Nabi sentiasa minta doa wikita selamat. Sehingga siapa doa ni, di hari akhirat ada lagi doa, satu doa untuk kita. Ayah ibu kena ingat molek. Hak dunia ni, masa dunia ni banyak doa Nabi Muhammad doa wik kita. Saja kita je tak mendekati, tak usaha pergi cari tok guru, kita tak tahu. Kita duk bergaduh dengan benda dunia ya. Duk bosan dengan agak sekerak, oh murah pula. Duk bosan, pala ni tak ada fikir apa. Duk fikir nak duit 10 ribu tu buat kita. Bah, kalau saya kata tak cidik nak murah. Selama kening, ayah kita tak ada ambil duit demo. Kali duk perah kita tapak hidup pada hari ni. Oh demo kecek kena, demo duit. Dok-dok nak duit kita mikir. Ayah kita duk perah kita, adik-adik kita je lah perah. Tak ada peso. Kita ambil duit demo, perah hidup eh. Jual kayu api, motong buat sekerak hok demo pergi. Kita lah ni. Alah, kau dah bosan, dah sibuk, ada buku pun nak duit 10 ribu tu. Hok demo duk kekau tak pala kita tak khabar. Duk bermio hari-hari tu eh. Demo bagi dua tu khabar kedok kita. Duk beli sakar, beli beras, duk jual sekerak tu eh. Demo duk kekau tak kita dah. Orang tua panggil litoh darah. Kita tak khabar. Bapa-bapa hari ya, kalau kita duk motong, kau duk bermio hari-hari. Bagi dua. Duk darah, duk isak tak pala kita, duk khabar. Hak molek tak usah ambil lah. Duit gapo tau demo duk ui. Lepas tu, Imam Ghazali kata, salah satu ibadat kita Tuhan nak mudah terima, kita makan hasil rezeki melalui titik peluh kita sendiri. Dia mau duit, ambil. Ha, dah kita lapar kata. Dia mau nak duit bila lagi. Kena ingat molek ni. Nabi kita ni tak biasa jumpa dengan seni. Tak biasa boleh kecak seni. Susah duk fikir hak umat dia ni. Nabi Islam ni siapa pak kita ni? Siapa demo nak bunuh? Siapa demo nak higak? Siapa demo nak hambat? Nabi tak biasa melakukan dosa gapo, Nabi tak biasa kata puduh pun demo. Pucuk dia lah nak bunuh Nabi kita, lah nak higak, lah nak hambat, tak sehidup lah mekak. Pucuk bawa Islam so. Nak ingat boleh?
Orang mana-mana ni mari lon ni pun sambung. Kalau siapa dia sanggup nak bawa, nak sambung hijrah Nabi Muhammad. Ni supaya Nabi Muhammad tu. Gapo kena murih di demo, kena bunuh demo, kena ambil buh legok di demo, kena hambat di demo ni. Sebab demo ni sanggup nak hijrah, nak sambung hijrah-hijrah Nabi Muhammad. Supaya dulu raya cerita Nabi Muhammad sedang. Pelakon Nabi Muhammad dan sahabat-sahabat. Raya tulah je mari lah ni orang lain. Masa Rasulullah. Rasulullah. Mari belakang ni. Orang yang sanggup nak nak sambung hijau-hijau Rasulullah. Tak senang hijau agama ni kena tepuk supaya Nabi Muhammad tu. Orang duk fikir nak bunuh, orang fikir nak igat, orang fikir nak ambak tu. Tiga karol ni. Lepas tu boleh tengok, tu yang nak tengok. Tapi balas saya besar ayah ibu. Walau nafsu siapa tak kena sekalipun. Kalau demoni mati, demoni mati syahid. Kalau ia benar-benar nak jaga agama Allah tak muka bumi. Balas saya besar, tapi kita tak nampak buat kita. Tengah-tengah kita sendiri, hodok semaya. Hodok selawat ke Nabi, semaya tak tinggal, puasa tak tinggal. Beci korang tinggal agama, buat kita sendiri. Ramah. Pada hari ni, orang hodok beci kau tadika, hanya mana? Anak ia hatang lagi tadika. Ia sendiri, beci kau cikgu. Pandai lekeh, pandai renoh, pandai hino. Ni, tak kena pelik ayah ibu sebab ia mari lagu tu dok. Ada Muhammad. Ada Abu Jahal. Ni cerita ni, ni Tuhan menggambarkan kepada kita boleh kita buat mikir. Tu. Lepas Tuhan suruh tiru. Contoh tauladan yang baik ni tak ada dah di orang lain. Di Nabi seorang ni. Molek di segi pakai-pakai, di segi cara di muamalah dia, munakahat dia, di segi jihad fi sabilillah, di segi pernegoan, di segi politik. Mu tiru hak seorang ni. Insya-Allah mu tak silap. Mu tiru ni hak Nabi Muhammad buat ni, insya-Allah tak silap mu selamat. Bukan boleh pala pula kalau mu boleh tiru cara hidup hak Nabi Muhammad. Tak kira mu nak main politik. Mu nak menane, mu nak terenak ke lembu kambing itik sehati. Mu nak pera anak, mu nak menego apa saja. Nabi kita buat siap dah ayah ibu. Yang jadi masuk Allah je kita tak segali, tak secedok, tak seambil. Sebab apa? Jauh budak oh. Pak kita sendiri pun tak sepada, tak sebuka kita. Yang memalukan kita, kita orang Islam. Kita adih tak ada le rumah. Tak pasti tak ada le rumah. Kita hak bahasa Jawi, hak Syekh Ahmad, Syekh Daud pun tak ada. Tapi kita hak lain penuh. Pah nak pergi duk pehe, nak pergi duk reti agama lagu mana. Pada mu ada cari yang nak kena Islam ni, siya malay, siya malay, siya malay. Duk fikir. Sebab ia demo deki, ia dengar. Orang kafir, orang Yahudi ni, ia dengar dengan orang Islam. Siapa yang tak boleh terima Nabi Muhammad? Ia bukan tak tahu. Tapi apabila ada sifat dengar ni, Nabi akhirul zaman ni tu hetak hatta mari manusia daripada bangsa dia. Lalu tu ia cari jalan, buat dia deki, ia tak kuat, ia nak kena pengikut-pengikut ni, pok kita, pengikut Nabi Muhammad ni. Di segi ni, dia mau fikir nak kena. Di segi ni, dia mau fikir nak kena. Pas kalau kita tak belajar, kita tak mengaji, duduk dalam keadaan tak tahu, duduk dalam lubuk susah kita sampai bila-bila. Ni,
Pak, kalau Nabi Muhammad kita tak boleh tiru ayah ibu, nak tanya kita boleh tiru siapa? Kita nak tiru siapa ayah ibu? Nabi Muhammad kita tak boleh tiru. Pak, kita nak tiru siapa? Kalau benar-benar kita nak tiru Nabi Muhammad, kalau benar-benar kita rindu Nabi Muhammad, tetap kita ni akan sibuk dengan mempelajari, nak tahu cara hidup hak Nabi Muhammad. Pak ni tak sah kalau tak imej, ambil ustaz guru main ngajar. Main nak betul ibadat kita, tak mari buat kita. Duk rasa pandai. Kalau demo kata gila, cepat-cepat lu tabian lu, penuh. Tabian lu, tabian ni. Demo nak pagi, anak getoh, nak pagi, anak sitik, anak sihati, anak kambing, penuh. Ada kira demo sakuk upet katok pun, tak ada kira, tak ada beringat. Kata lek katok pun, ada namung-namung mata tau. Gih! Tapi kalau waktu email kita ambil guru mari, ustaz mari, nak ngajar, nak wib, betul perdukti. Tak berapa orang tu. Hok mari, hok ada nyakit. Mak, apa yang panggil? Wacai ti. Ada hok nyakit kau. Nyakit darah tinggi. Kecil manis. Allah, hok lain sehat-sehat, kau duk gaduh dengan rumah ni. Oh, dok kau ngah kain cuk, dok kau ngah bunga kain kelubung. Oh, jenis waso gila wak tepung kan ke tepung. Oh, nu tepung kek tak tepung kek. Macam-macam maso hari demi hari dok habis maso ngah hatu. Ake-ake meninggal dalam keadaan etok kena Muhammad. Tak ada waso pokok kita. Aki-aki meninggal dalam keadaan tak kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa iyazubillah. Saya nak royak sini ayah ibu bahawa Nabi kita ni sangat-sangat rindu kepada kita. Sangat-sangat bimbing kepada kita, sangat-sangat sayang kepada kita. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ni ayat ni surah Taubat, tak ingat lah tu ayat ke berapa. Ni maksud daripada ayat ni, ni Tuhan wari. Tuhan atas ni seorang rasul ni. Rasul ni hak lagu mana? Oh, sangat-sangat bimbelah ke puakmu ni. Bimbing takut tak selamat dunia dan akhirat. Ni Nabi kita nak fikir benar ni kepada kita ni. Ni. Bimbing takut kita tak selamat dunia, tak selamat akhirat. Ni. Lalu tu Nabi kita ni berdoa. Wi kita. Deh, bimbing telajak Nabi kita ni doa wi kita. Iye male engko sapa Nabi kita menangis. Ni. Doa lagu mana? Ya Allah, ya Tuhanku, mu jangan turunlah. Mu jangan hatalah bala ke atas umatku. Seperti mana mu hatta ke atas kau Nabi Nuh, iaitu banjir hingga tergelar dunia ni. Nabi kita minta doa dah wifak kita ni. Nabi kita minta doa dah wifak kita. Kita kena khabar lah. Kita kena khabar ayah ibu. Tuhan terima. Puan Nabi Nuh lagu mana? Tergelar dunia ni. 950 tahun. Bapa ni boleh jadi lagu tu Tuhan turun musibah. Tuhan hatta yang kau sapat gelap dunia ni. Sebab kau Nabi Nuh ni 950 tahun ni tak si dengar, tak si terima, tak si berimek. Sehingga ni ambil jari holoh lah telinga ni contoh katuk. Nabi Nuh nak kecek bak agama fuk ya bakak holoh jari dalam jari dalam lingo tak si dengar.
Ah, ha, kita bersepuk-sepuk mengatur. Dah tak ada hala pun. Sebab dengar rebel tak ada berasa apa. Tak bila 7 orang dah mati. Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Bahasa Melayu. Ada rasa apa? Orang congok dapat rotak tu. Kelakang habis cerita-cerita setahun cerita cong 3, cong 7. Buah cong 7, cong 9, cong 12. Lalu ni banyak cong. Kena kenal tu. Tak ada boleh anak lagi. Siapa ke boleh cucu. Tak buah lagi. Dia kena ke rotak. Pahal jatik. Segu-segu muai. Apa tu muai? Apa muai? Apa muai bola? Kadang-kadang baloh gembah rimuk dengan cucu. Cucu nak tengok katung. Bini nak tengok lakong. Deh. Tok laki nak tengok muai. Gagal. Kamak ke gapo. Kamak kai panah tupok. Tapi buku baloh buku toro tak tak dok puah lagi kita. Omong makin hari makin duk banyak nak gitu eh duk tarik kau dekat. Imam Ghazali kata benar dekat adalah mati. Hak dekat kali kita mati. Tak khabar kita galik duk tipu di dunia. Boleh itu ayah ibu kena mikirlah wi banyak-banyak. Wi boleh ambil lah peluang ni kesempatan ni. Sebab Nabi Muhammad ni hebat tak hebat ayah ibu lain daripada yang minta doa wi kita ni akhirat ada lagi doa di akhirat. Bila Tuhan minta doa, Nabi minta doa di Tuhan jangan hatta boh besar. Seperti mana Umar hatta. Dek, kau umat Nabi Nuh dulu. Tuhan terima. Lagu mana tergelar ni? Mati habis po. Manusia yang tak beriman hari tu, siapa ke anak Nabi Nuh sendiri pun mati juga. Tergelar di air bok. Ha tu. Ha, Nabi kita berdoa pula. Ya Allah, mu jangan hatta kemarah. Musibah balut kemarah ke atas umatku. Ya Allah. Seperti mana tu di Palestin dulu masa Nabi Yakub 7 tahun kerikote pokok kayu binatang mati habis. Mung jangan mai ya Allah, mung jangan hatta ni kemara ke atas umatku ya Allah. Tuhan terima. Ha ni. Dan saya nak raya. Hebat tak hebat Nabi Muhammad ni kalau tak kena Nabi Muhammad Tuhan tak buat dunia ni ayah ibu. Kalau tak kena Nabi Muhammad. Sabik tu kita kena tanih perasaan rindu, perasaan kasih kok Nabi Muhammad wi banyak-banyak. Kita kena mengagung-agungkan, kena membesar, kena mulia Nabi Muhammad. Sebab benda yang ada pada diri Muhammad tu di segi perkataan, perbuatan, makan pakai, cara hidup yang panggil sunnah. Sunnah Nabi ni. Dah. Sampai nak suruh buat kita boleh ikut Nabi Muhammad ni. Comel lote, tak ada tempat noti. Sunnah Nabi Muhammad ni. Tiap-tiap sunnah Nabi Muhammad. Tuhan kata lebih mulia. Lebih berharga daripada arahku lagi. Sunnah Nabi Muhammad. Lebih mahal, lebih berharga daripada arah Allah SWT lagi, ayah ibu. Sabik tu dah mau ejek-ejek main. Menate Yahudi ni, ya tahu. Deh, ya tahu kata pakai ye, hok hebat sekali, hok comel sekali. Hok mulia sekali pakai ye seperti dengan Muhammad. Dia pisok buat. Pakaian ni we orang luar, we orang semua tak muka bumi ni, we rasa kata hok yo tu, hok hebat. Pakak tiru, maha tak maha pun beli puak kita. Yo upo orang ku senar baju-baju, seluar-seluar, stopi-stopi, kasut-kasut hok yo tu hebat-hebat berlaku. Supaya apa? Yo nak terpengaruh. We orang atas muka bumi ni, we suka turun hak dia. Tak saya suka turun hak Muhammad.
Sampai pun kita di hari ni malu nak pakai rupa Nabi Muhammad. Rambut tu habis-habis je dah. Gigi-gigi tu cabut. Ada tak apa-apa orang dah. Duk tak gamak lagi nak pakai sepiak. Eh? Mata-mata tak cerak dah. Pakai cermin dah. Duk tak gamak lagi nak wi ada sunnah di tubuh ni. Kalau hati ni apa sama? Kecuk habis dah. Duk tak gamak lagi nak pakai hak labuh-labuh, hak tebal-tebal, takut demo kata tua. Pak kita nak duduk lagu mana? Ayah ibu nak boleh turut Nabi Muhammad lagu mana? Sebab kita nak bakar nafsu kita tak boleh. Kita nak melemahkan nafsu kita tak boleh. Kita nak mematahkan nafsu kita tak boleh. Nafsu ni tak tua. Cuba pergi dalam ICU tu tua birang ada belakang. Kau lubai hidung, lubai mulut, kau tekak ni mau bergoyak. Bok kecik Abu Je bangun cakung. Tuhan jatuh. Nafsu yang tak tua. Lepas tu, nak mematahkan nafsu kita, kena zikir wi banyak. Kena istighfar wi banyak. Kena selawat wi banyak. Benar ni, tak ada kena bayar kali. Tak ada kena bayar muka kali. Nak kata tak leh berat lidah, berat mulutnya lepas maya 20 patah pun nak istighfar tak deh. Nak selawat pun tak deh, nak zikir pun tak deh. Sia-sia masa dah habis hari-hari. Bila nak pergi lembuk kita? Bila hati kita tak lembuk? Orang ngajar pun tak ada bahasa nak pergi dengar. Orang duk berkiyo-kiyo di masjid tak ada bahasa apa jadi tamandas pengen dengan lagu lutu. Tak ada bahasa apa orang duk ber. Sebab hati kita karak. Kita tak biasa beru. Tak biasa gonyoh. Beru gonyoh tu. Ya orang panggil kena istighfar tu beru dah. Zikir beru dah. Selawat dok belako fok kita. Tak dok berasa gerang, orang tua kata. Orang be tak dok berasa gerang dia buat kena ni. Kita kena wi boleh mencontohi Nabi Muhammad. Kita kena sayang, kena rindu dan kita kena tanih. Nabi kita kata la yu'minu sebuah hadis. Tidak sepenuh iman fok kita ni, Nabi kita kata. Kalau kita tak kasih ke Nabi Muhammad, lebih daripada anak kita, diri kita, anak beranak kita, sahabat keluarga kita. Tak sepenuh iman kita. Ha, ni kabit kena kendak, kena bersahai dengan tu iman. Kena minta tu iman kita walaupun baru, kecek tu iman. Hey. Cuba-cuba kita mari baca hadis hai Nabi kita pakai lagu mana, Nabi kita minum lagu mana. Lepas mengorek satu hadis tak podoh. Nabi kita tidur lagu mana weh, Nabi kita kerja lagu mana weh. Ni dok, fok kita tak ada mikir, tak ada nak ambil contoh. Lepas tu anak kita, kita sendiri kalau tak ambil contoh Nabi Muhammad, anak kita di hari ni ada dengan talipong atau rotak. Duk kena muka tu. Hak tua duk tengok tak rotak. Anak kita hak muda duk tengok talipong. Demok tu duk jadi guru. Kami anak muda kita di hari ni yang tak malu. Dia tak malu. Dia nak bakar ketak, bakar terik. Kemarin ni. Allah sedih ayah ibu. Anak kita hak tino tu kalau ngaji kok kedah-kedah, kalau tak sewi tu tak sewi ngaji mula. Saya tengok mata saya sendiri kemarin sakit hati. Duk di asrama, duk sekali dengan jatuh, pakai kai kelubung, kau tak kai kelubung kita kata siye.
Kau duk bercuik, kau duk pegang tangan heret pergi mari. Allahu akbar kata budak ni. Ya Allah tengok kita duk pakai serban tu. Orang duk mem ngorek, orang duk bem ngorek, dia duk cuik lagi. Fak dia dak pergi asrama. Dak pergi jalan besar ni pergi mari. Allah, orang tua kena cemuru ha. Anak tino ni tak sepatut mano ayah ibu gitu di asrama. Saya tak ada menetek kata dia mau duk ngaji siye tak boleh buka. Tapi kalau tak boleh kuasa, tak boleh hari, tak sah, tak sah, tak sah. Nung, duk tahu oleh jambai apa ekor sehari budak. Duk tahu oleh tu hanya mana, orang tua tak ada cemuru belakang, tak apa harap ke anak. Allah, tak sah harap, ha. Tu anak, ha, ada belaki dah anak dua, tiga tu pun jadi lagi. Cuba pergi makan pulak, dia putus gauk, tubek gauk, ya terkenal je malam betina ni. Ha, ada anak dah. Tok laki pakai serban dah. Pakai jubah dah. Dia boleh turun gi. Siapa kecak ya sudu. Tak itu eh. Dia bu. Belum kecek. Kena kata kau orang. Kena dia mengatakan kata kau orang. Tak hati kita tengok. Ci boleh tak sawi lah anak kita. Duk bana tak sah, tak sah, tak sah. Allah. Kita duk kelik ceramah pukul satu, pukul dua malam. Duk kepa minyak, duk kuk sewing. Kita rasa Allah lugar dah perut. Kata imak pok dia tidur boleh. Tok dia tidur jenera. Anak Tina kau duk pecuik. Tina dua orang jatuh je lapik orang. Super lembu kambing. Ni, bapa masyarakat Melayu kita boleh hadir lagu ni, ni. Ni, tinggal ajarin Hong Muhammad. Tak rasa penting agama, tak ada apa, supaya dengan demo habis. Teka haluh-haluh lah, Allah. Ha tu komeh, ha ni peluk, ha ni komeh, ha ni kotu, tak patah tidur. Takut nyamuk tu gigit, takut nyamuk tu ketik, kemur perut sikit ke cari tok bidai, cari buka tu mari tu weh mana. Bo boleh jalan lepas. Lebih ada lembu kambing. Tak ada rasa malu, tak ada rasa aib, gapo kena orang Arab dulu masa jahiliah. Kalau beranak tu betino, dia huwe tekok dak pai rumah kamu hidup-hidup lalu dak. Tak ada harga sikit habuk orang Tino pada masa tu. Nabi Muhammad je buat bagi kita orang Tino ada harga. Sebab malu sangat ni. Dia jatuh maruah. Kita kena maruah. Kita tengok dia hari ni. Sungguh weh. Kabit orang jahiliah luwek tekok mampu. Kalau dia ledak. Pera anak Tino ada susah. Dia ledak. Kena ingat ayah ibu, kita kena cemuru benar-benar kepada anak kita. Jangan elok, jangan lepas. Ha? Jangan elok, jangan lepas. Banyak benar, tak ada kira taning naro jalan. Supaya hodok ngaji, hodok boleh periatu. Allah, tepat hodok ngaji lagu tu di asrama, di sekolah tak ada kena kecek dah. Dengan lembu kawin. Tino boleh duk sekali makan nasi sekali duk gaul gi sekali gi mali tak duk rasa gapo tak duk rasa segar tak ada rasa cuma ajnabi ajnabi gapo muhrai tak tahu dah ni gromok tok tengah-tengah gi duk main hok menayu hok tino selam menayu kita gi duk main dengan sie eh tua tak apa molek laka nak kita jurus laka khabar-khabar bucik bro. Ni kena beringat ayah ibu. Kita boleh ambil contoh ha, benda ni. Saya sangat kita kena jaga maruah. Sebab kita ni bukan dunia saja. Kita nak pergi jumpa dengan Nabi hari akhirat esok. Kita kena berkenal. Nak selamat kita, keluarga kita. Masyarakat kita kena ambil hak Nabi sore ni dah. Jadi ikut teh. Pucuk kita tinggal di hari ni. Kita tinggal syariat banyak kita tinggal. Hak Nabi suruh, buat main-main, buat biasa-biasa ya buat kita. Ni ayah ibu. Lalu tu Allah SWT didik Nabi Muhammad dengan sekolah susah.
sekolah payah. Ni, Tuhan didik Nabi Muhammad ni seraya di awal tadi dengan suasana yang begitu susah, yang begitu payah. Payah apa? Nak betul seorang pemimpin, nak jadi pemimpin, nak uruh dunia ni. Nak merasai dunia ni. Pakai tak pakai, tidur tak tidur Nabi kita. Ni, sabit tu kita kena ambil contoh hak Nabi seorang ni baru kita selamat ayah ibu. Boleh itu. Deh, saya nak royak kata kita ni hebat tak hebat. Boleh. Tupe tua. Nabi Muhammad belaka buat kita ni. Boleh tupe tua Nabi Muhammad belaka. Sabit pun saya royak kata buat kita ni dah buat maluk. Tanda kata kita sayang, kita kasih kat Nabi Muhammad. Kita memulia sangat, mengagungkan sangat Nabi Muhammad. Sebab Nabi hak sorang ni lah. Wari bawa agama wari kita, wari iman kita. Kena ingat boleh. Kalau tak kena Nabi Muhammad, bawa Islam hari kita. Tak tahu duduk di mana masjid pun kita tak kena. Rukuk Islam, rukuk iman pun tak tahu mana duduk lebih pada sakit. Tak tahu duduk di mana, kau duduk makan supik, bewak, katok ke bukit api ni, fok kita ni. Tengok orang yang tak ada boleh agama Islam, tak boleh taufik hidayah, kau duduk kita duduk kelih dengan mata kita, ya duduk lagu mana. Cuba tengok umat Muhammad juga, kau tak boleh taufik dan hidayah tu. Ya duduk supik katok, supik bewak, kau duduk makan benar, kau tak makan, ya makan. Sebab tak boleh taufik hidayah, umat Muhammad juga. Kalau sekiranya kena kita tu, Tuhan tak kena tak kita lagu tu, nak jadi lagu mana kita? Tak tahu mengorek, tak tahu iso, tak tahu subuh duduk mana, cari ikut temung kritah tak payah bermulut belakang. Tapi oleh kerana barakat, Tuhan jepuk kita, Tuhan buwi Islam kita dengan sebab Nabi Muhammad, kerana Nabi Muhammad bawa Islam mari kita. Sampai kita kena sayang, kita jangan terlupa. Kita kena puji, kena selawat wi banyak kok Nabi kita. Saya nak rayak sini ayah ibu. Dek. Tok Imeh, hatawa khotik bila duk sebut semua hari Jumaat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para-para malaikat senantiasa selawat ke atas Nabi. Nak ayat kata Tuhan sendiri mulia ke Nabi Muhammad. Siapa dia sendiri lagi selawat? Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi apa yang panggil? Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Tuhan selawat, pas Tuhan suruh kita selawat. Bakpo kita boleh duk malas sangat selawat. Deh. Bakpo kita boleh malas sangat tak selawat ke Nabi? Ni kena cek. Kena cek diri kita masing-masing. Tu ayah ibu. Agung tak agung Nabi Muhammad, hebat tak hebat, saya royak dah saat ni. Sewaktu Nabi kita naik deh atas langit nak terima semaya. Nak terima ibadat solat semaya ni, Nabi lain. Nabi 124 ribu orang, ulama kata. Rasul saja 315 orang. Hak wajib kita percaya, hak wajib kita percaya, wajib kita beriman 25 orang Nabi dan Rasul. Nabi Muhammad seorang je Allah SWT panggil naik ke langit tu. Naik lima ibadat semayan tu. Nabi lain beratus-ratus ribu tu hai tak jemput ayah ibu ni mulia ke mulia ehok tu hewi kat Nabi Muhammad. Pak Nabi Adel dulu. Nabi Adel ni ya cemuru dengan kita ni.
Kita kena gambar, kena pay ayah ibu Nabi Adas di ia cemburu. Nga kita umat Nabi Muhammad ni. Kenapa? Nabi Adas ni ia makai buah kuludi. Ia salah sekali ia. Tuhai hamba. Tuhai tak benar widuk lah sergok. Mari duduk atas dunia, atas mari dunia. Sekali dengan hula, sekali dengan setai, sekali dengan burung merok. Ha. Dek, duk tobat, robbana zalamna. Duk baca doa, kita duk baca tu. Ampusana wa ilam taufir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Robbana zalamna. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami dah zalim diri kami, ya Allah. Kami makan buah kuldi, kami zalim diri kami. Dek. Ampusana. Mu ma'ala, mu apulah dosa-dosa kesalahan kami. Nabi Adek kata, wa ilan taufir lana. Kalau fok kita ni, kalau Tuhan tak ma'ah. Ni. Wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Kalau mu tak ma'ah, ya Allah. Kalau mu tak apa, aku ni tergulung daripada orang yang sangat rugi. 70 tahun. Tengok ulama kata Nabi Adek duk baca doa ni, duk tobat. Siapa ke beratus tahun ada. Tuhan tak terima. No. Kena pergi Mekah tu. Kena pergi taubat dari Baitillah tu. Baru baru Tuhan terima. Nabi ada akak tangan ni. Naik ke langit. Nabi Nabi ada yang gambar di tiap arah tu nama Muhammad Rasulullah. Nabi ada tak kenal lagi Nabi Muhammad. Yo tengok nama Nabi Muhammad adodoh di tiarah. Dia tawasul dengan nama Nabi kita baru Tuhan terima taubat dia. Syarat ni tak payah Baitillah. Malaikat mari royak kok Nabi Muhammad. Hei Muhammad, Tuhan terima itu. Hei adik, Tuhan terima doa-doamu. Salah sekali beratus-ratus tahun, berpuluh-puluh tahun. Kena taubat di Mekah ni. Kita umat Nabi Muhammad ni. Kelebihan mulia lagu mana tu Hewi? Tak ada kena pergi Mekah ni nak tobat dosa. Berapa puluh kali sehari kita? Salah dengan tu he? Boleh tobat. Atas masjid, atas musola, atas rumah kita, atas kebun kita. Mana-mana ikut boleh duduk belakang kita. Boleh minta maaf dengan tu he? Nabi Adek kata pula, aku salah dengan tu he sekali je. Tuhan pecah habis pakaiku Siti, pakaiku pakaian Siti Hawa oleh serga tu. Hak ulama dok royak Siti Hawa pakai 70 lapis, baik mano tak tahu. 70 lapis dok telek alio dok nampak lagi. Kita selapis je lah ni nampak dah. Nampak sebab lecu merah selajak. Nampak dengan koyak. 70 lapis pakaian Siti Hawa oleh serga ni duk nampak lagi bulu rokmo duk telek alio comel lagu mana tak tahu deh. Ah nanti le serga esoklah kalau orang tino nak pakai lagu tu dia taatlah kepada suami dia deh. Tuhan telanjang habis sekali ia salah. Tuhan telanjang dia ni dengan Siti Hawa. Kita bini kita ni salah tak tahu berapa puluh kali. Tuhan tak biasa pecah kain. Tuhan tak biasa telanjang pakaian kita dan bini kita. Ah. Yang ketiga. Sekali ya, Nabi Adam dengan Siti Hawa salah. Tuhan becek. Nabi Adek dengan Siti Hawa. Hatta mari dunia ni Nabi Adek no giduk di India. Di Bangladesh. Siti Hawa tu hai hatta duk di judok. Kita ni baloh. Dua hari ya tak tidur sekali habis tinggi. Lepas tu tidur kali pula. Duk sekali semua ni kelebihan umat Nabi Muhammad. Nak wi kita tahu kata Nabi Muhammad. Tuhan sendiri beri kemuliaan. Pas kita ni boleh tupai tuah Nabi Muhammad tak ada kena kecek dah kita ni.
Sabik susah payah lagu mana, payah lagu mana pun ayah ibu, jangan tinggal sunnah Nabi Muhammad. Ikutlah syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Hak Nabi Muhammad suruh gapo kita buatlah. Hak sunat kita buat cara sunat, hak wajib kita buat cara wajib. Ha tu. Tambah-tambah di hari ni ayah ibu, dunia ni sebuah kemajuan. Apabila dunia ni dan mari ni dalam keadaan perubahan kemajuan ni, ia akan berubah. Ia akan lahir pitenoh tu banyak. Lalu tu, ha nak minta we kita jaga ha besar ni generasi-generasi yang ada lagi akan datang. Anak-anak kita ni, ayah ibu, jangan lock. Jangan lepas. Jangan turut ikut dia. Kena cemuru, kena bosan katik. Lepas tu, hak besarnya kena we asuhe dan didik ke agama we banyak kepada anak kita. Tahap mula-mula, anak tak semari ngaji. Kita kena pakak weh. Pakak siapa suk dengan tu laki kita. Dengan bini kita. Jangan duk lok ke bini sore. Kalau kampung setengah-setengah, tempat saya duk gi lah. Tak sah kata tempat saya duk gi, rumah saya. Saya tu imej suh jadi mudi. Duk rumah demo, duk kampung demo, suh jadi mudi tadika. Penolong untuk email ya deh. Supo juga dengan tempat duk gi kok jauh-jauh. Orang jatuh tak berapa orang kali. Duk mari kalau kita panggil hak ibu, hak tino mari ibu. Orang jatuh tak mari. Hani penyakit orang Melayu kita. Puca boleh sebab gapo kita tak tahu, ia tak menghargai. Pendidikan, asah pendidikan agama kepada anak ya, saya fikir tak pecah. Ya nak uwi anak ya biuru. Ya nak uwi anak ya panas mayat. Ya sendiri tak ada hajar alis mayat. Eh? Kalau ya hajar, ya tak ada kena mari atas tadika. Ya sendiri tak juga. Rok tarok geti semaya pandai basuh berok pun cikgu ya. Ya pandai buat, hok tina pandai beranok. Ha, ni jadi huduh belakang kecek ni. Kita nak wisrah eh. Kabik tu jadi kucalana oleh masyarakat kita sebab orang tua tak pandai beranok. Kalau tu imej ngecek, tu imej kebah roh. Tak ada atau tu imej mana-mana. Kecek ni kebah lah orang kampung. Ya tak ada kecek kedai kopi. Ya ada kecek haburung kedai kopi. Haburung cantik. Has kerak, has getah, has nak dokang. Pihak dia nak buh baju tu baju. Ya bahar apa ya kedai kopi. Tapi ya tak bahar eh. Anak nak kipon nak mana eh. Dunia orang ni nak ngaji lagu mana. Nak kita selamat. Tak ada ya bincang hatu. Mbak apa? Ya memperejek-ejekkan, mempermain-mainkan tadika. Kita nak royak ke ayah ibu ni, we pehek. We masuk lingo hati weh. Eh, kita duk gilik naro pun banyak, lek tani pun banyak, ha, lek jalak. Hak nung ceramah lagu tadika, hak ni ceramah, saya pun ceramah-ceramah. Tengok tak ada kesepo. Tak ada kesepo. Eh? Geno boleh di lagu tu. Saya nak royak kata kita ibu bapak ni kena pehe kata tadika tu buke hok tu ime. Buke hok tu gotik tu bila buke hok tu nebe buke hok kamaka. Buke ali jawab te kuasa. Hok kita belako. Patu aja anak. Fardu'in. Bak kena tu hair pun sama, bak semaya pun, bak menyuci najis pun. Nek.
Demo belako hajar kita tak nak hajar belako. Menulis baca apa orang lain belako hajar anak kita boleh nulis, anak kita boleh baca. Berasa kata tak ada harga sangat, tak pakar sangat. Bapa boleh jadi gini ni? Sebab lama berdoa orang Melayu kita tani ni duk lagu ni. Ya tak ada wik petinge tadika. Demo tak ada dorong. Kita nak bangun ni, bek ni pun nak pecah kapung sorak bala kena turun duit sendiri. Ha, cikgu mari nak ngajar. Kita nak sanggup tak ada duit buat kita pakak lari belaka, tapi nak royak kata Tuhan nak jaga agama Tuhan bubuh dalam hati orang muda-muda ni. Walau orang kampung benci, orang kampung tak doli sama mana pun, ya sanggup ngajar. Ha tu. Orang muda-muda kita hok ngaji pondok, hok ngaji sekolah tu, ya tahu kata demo benci, demo dak sokong, tapi fok ya sanggup ngajar, ya tak boleh kelik. Anak-anak dia dok tak reti. Ahli kampung dia dok tak reti agama, tak pandai semaya. Kita orang tua ni kena berasa penting. Ni. Dan cikgu-cikgu ni lah tolong ngajar anak kita, wi anak kita, anak kita tu kena Allah. Kena Nabi Muhammad Rasulullah. Kena hari baik, balasai baik, balasai jahat. Kena tahu rukun Islam, rukun iman. Kalau tak ada tadika, tak sodok berkecek besar lah fok kita. Tak sodok kecek besar lah fok kita. Kata anak kita nak kenal rukun Islam, rukun iman. Nabi Rasul 25, malaikat 10. Rukun iman ada nekara. Tak sodok kecek besar lah fok kita. Kalau orang muda-muda ni, ni orang nama ustaz, ustaz zakat ni sanggup nak mengajar. Anak kita tak kenal kalau tak mengajar. Kita tak ambil peduli, tak ambil padu, duk rasa atau lepas. Boleh hantar anak mari sekolah lepas dah tugasku. Ni masyarakat kita di hari ni sebab orang tani kita lambat nak maju. Orang tani kita apabila sistem pendidikan tak maju, orang yang tak maju cerak. Sebab masyarakat tu nak maju, ya kena orang situ tu ada ilmu. Terutamanya ilmu agama, ilmu perdoa, pas tak reti, dia tak faham, dia tak tahu, ya tak takut tu. Bapa masjid kita tak penuh. Lima waktu nak lakuh mari tak boleh, nak sujud tu head di sijik tak boleh. Bapa? Uca imeh kita tu nipih. Imeh kita tu nipih. Tak boleh nak mari tak boleh. Sebab di awal tu demo dah tekeh kita, we takut ke tu head. Awal-awal anak kita, kita tak aneh ke dah. Wei anak kita takut ke Tuhan, wei kenal Nabi Muhammad. Nabi Muhammad wak menggoni wei. Tujuwe Tuhan hatta Nabi Muhammad ni, tujuwe dia ni. Kijo Nabi Muhammad menggoni wei. Nabi Muhammad boleh jamin kita di hari akhirat esok wei. Pada hari ni Nabi Muhammad anak kita kenal. Nabi Muhammad saja yo. Gapo Nabi? Gapo Rasul? Pada peninggahan ni tak tahu Nabi, tak tahu Rasul, tak tahu apa ni. Kita kena berdoli sungguh-sungguh. Saya duk pergi ceramah hatadika ni ayah ibu di hari ni, nak sendalah, nak minta dan nak suruh orang sini wak tadika wi comel. Oh, duit tak ada. Ya kena tanya dulu kita nak ke tak ambuh. Kalau kita nak, ya wak boleh. Lama pun tak apa. Sebab rumah kita ni buat 38, kita wak dengan meyah kita. Ya. Beli kereta, juta. Kecil dengan meyah kita je. Bleh-bleh nak tidur. Nih.
Buat tepek dengan mozek tak buah hati boh dengan kipah angin begitu sini. Oh, comel lote. Jambe tu masuk berok dah kena terer dah. Kita buat dengan timoh kita ya. Patah dikau orang okay, 100 orang, okay, orang okay, 2-300 kelamin lah kampung ni bilik nak buat lebih pada tu tak leh. Buat we jadi tepat sesuai. Sesuai tepat nak kita belajar mengaji, nak kenal Tuhan, nak kenal Nabi Muhammad, nak belajar sembahyang, nak belajar bab kesucian, bab taharah. Fikir lagu tu nak we nak kita duduk sedap, nak buat lagu mana. So saya kata kita nak we jadi jariah. Kita habis masa dah ya ibu akhir dah ni. Bila lagi kita nak menikmati? Nak we anak kita ngaji tempat sedap, tempat comel, tempat sejuk. Bila lagi? Orang buat kapal, orang buk air tak kapal. Nak we naik sedap. Padahal kalau naik kapal buka pintu lagu tu tak ada apa ni deh. Oh, pada mau duk kerja telek air lah ni, duk kerja tipu rakyat, tiba lek air. Duk kerja tipu rakyat, duk makan harta rakyat, duk bau rakyat, duk sorak tipu rakyat lek air lah ni. Cuba tengok eh. Napa tak? Cuba buat air tadi kan kita buat jadi comel. Hapa beledu. Boh berita we jadi jangok. Tak sah boh dipanggil katuk we kemacik. Anak kita tak ada kena suruh. Boh kata hari Sabtu ya minta nak mari sendiri. Ya nak pakai jangok. Cikgu boh boleh bangkak nak ngaji lek air ni kena pakai we jangok. Boleh duk lah sedap kan? Kita tak litah benda tu. Padah setara ni tak bodoh tadi kaku dulu ngaji lah tak bersagu ya. Dah ku bodoh? Ku tambah sikit abuk perubah eh. Orang lain ni. Orang bangsa asing ni naik ke langit belakang dah. Tapi orang Nayu kita dah naik langit. Dr. Muzaffar orang Malaysia ni dah di angkasa we bukan naik bulat. Naik ni tengah tu. Angkasa we Malaysia panggil angkasa we naik ke langit bukan naik bulan tu. Orang fikir lepas pada tu dah kita ni duk tepat duk mendak lagi. Duk cari aku di batang ketoh tak temu lagi kita. Ni, pandai majlis lagu mana? Orang kita cidik ramah, anak kita cidik ramah tebak makan ni orang kita ni benar subuh-subuh hijah-hijah ni ule-ule. Demo dakwah baik lain pula. Kena pacu pula situ. Demo hatta saikrok. Demo hatta lucing. Demo hatta mugotu. Duk makai mugotu. Duk bodoh anak kita. Demo tubuh jalan tu pula. Yahudi yang pandai wak pisau. Nih. Orang Yahudi yang wak tepat tu. Aduh. Tepat nak hajar budak tu kita tengok. Orang Yahudi buat tu kita malu dah. Sejuk masuk ngaji. Oi, nak gila we tak leh. Saya percaya kata sini orang kebun getah banyak, orang sini dokang duriye banyak, tapi tak ada apa nak saya ngapo pik tu. Kupik jadi saya. Nak buat tak leh. Tahun ni boleh nyak mana we? Dia kata sekelo. Oh, ada jo lape orang sekelo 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 tahun ni. Kamu saya kecil kelo. Dia tak kecil juta dia kecil sekelo. Kucing lepas tak tahu. Ni cakap apa tahu. Lepas tu, mari tengok jambe di masjid. Kita kena pukul muka. Masuk. Bukan pukul hidung. Pukul hidung. Pukul muka nak masuk. Nak nyawa tak boleh. Juta ni sekilo, dua kilo. Jual apa orang. Suti kapung. Beli 3 kilo. Kita tengok masjid. Kita tengok tadika Allah. Apa orang kita ni. Kau banyak. Kau tu hewi kaya. Kau kupi. Kau tu hewi mudah. Kau kupi. Kabik galik-galik. Duk kena. Duk lembek kaki sebelah. Jolong dah. Mekali. Habis-habis dia mahu nak jalan tak boleh. Herok mulut. Padahal dengan dia baru. Kupi. Boleh sejuta nak beli 1,000 nak beli kis sejik nak beli ambar beli air saya padah ke apa-apa dia mengatakan kena weh rebos malam lembek sebelah padah dengan muka ya ya kupi-kupi dua penama habis tu hama susah dunia ya kacik kau duk nakil orang duk pay tak mari sejik ha, jadi hudur kata demo maknanya kita kena proses sini we awak ayah ibu lepas tu kena fikir we ngaji we boleh ngaji awak nak buat lagu mana.
Tu, kena we ada berumah eh dek masa kita ni. Tak berapa hari dah beranak gulung dunia ni. Pakok kita nak we anak kita dok ale tak reti. Dalam keadaan yang tak maju. Ah, saya kata kita kena puas dah fok kita kalau bak tu. Kena rasa puas. Jangan dia rasa kata tak apa padah lagu tu dok. Ayah ibu orang gi jauh. Orang gi jauh ayah ibu. Saya nak kecek mudah-mudah nak fok kita pehe. Dunia di hari ni. Dalam keadaan dunia ni orang panggil dunia globalisasi. Dunia ni sosial, yuk sosial ni. Telepon terotak cepat dalam masa semenek, kecek semenek, duduk di Amerika, duduk di Eropa boleh kecek. Hak paling hebat sekali di plastik. Walau negara dia ni, orang Yahudi duduk bang, duduk gapo, orang muda dia tak terlebat dengan maksiat. Dia didik, dia bedung, dia asuh semua ni di masjid anak-anak muda. Dia tani agama di masjid. Kabe orang Israel bang sungguh masjid acu habis. Habis masjid utuh habis yo gi di padang pasir nang yo pipok. Ni. Kita didik asuh anak kita mano. Anak yo ipok yo ni jauh dengan telefon nah. Dengan telefon jauh yo duk ngah Quran ngah hadis. Mendekati dengan Allah Subhanahu wa taala. Sabik ketika pemberita pergi tanya budak-budak umur je 8 tahun. Dia teriak. Dia teriak. Halu-halu dia keji, dia teriak. Setar dengan abang, dengan bedi, dia teriak setar. Tak takut ke adik. Ayah tak ada dah, ibu tak ada dah. Dia tak ada takut, dia tahu ayah dengan ibu duduk nanti di surga. Walau ayah dia tak ada, walau ibu dia tak ada, dia tak takut. Dia ada lagi Allah ni budak ni tahu 7 tahun kecek lagu tu. Di bumi plastik. Demo didik lagu mana? Boleh tertunahnya, cetuh lahirnya dalam jiwa budak-budak dalam stay ni. Demo didik lagu mana? Boleh email dia kejap, email dia tak takut kepada makhluk. Sehingga dia berani cekok. Tokoh batu lawan dengan Zinium Israel. Kita jauh paling ngau fok kita. Nak kena di kucalana habis dah. Anak kita ni umur 17. Kul a'udzu birabbinnah tak betul nak baca tak boleh belik. Tak ingat lagi. Nak kata ayat lazim kul a'udzu birabbinnah pun tak ingat. Kul huwallah pun tak ingat. Tak usah kata nak ingat hak Yasin. Ayat lazim tak ingat. Ni kita kena mikir ayah ibu kita kena pergi bersama, kena habis harta bersama dan habis harta jalan fi sabilillah ni. Kita bantu tadika, kita bantu masjid ni. Hak ni jadi jariah untuk kita. Kita buat boleh kita ya tak boleh orang lain. Boleh itu gerbelah. Harta kita hak tu hewi kita, moga-moga kita wi tahun ni. Deh, kita wi tahun ni tahun dapat Tuhan lebih lagi Tuhan habuk nyakit kita. Tuhan akak bala naik ke langit. Tuhan wi hengo wi sembuh nyakit kita pun ada. Dan Tuhan balas kita wi tahun ni. Kita wi hari ni esok 1000 Tuhan tukar 2 Tuhan tukar 10. Tuhan ganti 10,000 belagu tu boleh jadi belako. Kita nak wi yakin siapa tahu tu. Kita nak bina tarikat untuk anak kita ni generasi harapan kita ni. Generasi harapan kita ni ayah ibu buat tepat-tepat wi molek dengan ayah so kira pak demo lah jangan kata berdoa sebab sare tepat ni yo comel yo kena wi jadi sedak duduk deh baru sedak ngaji sedak tilik sedak tengok kita pun nak duduk pak sedak cuma beli kereta tak ada usah buat meyah ngepek beli kereta kalau M apa? Bini tepik kadang-kadang tak menanak wi lah. Cuba mampu boleh bertiga hari ya buat bini. Oh. Ha, apa anak kita kalau sedak ngaji, kalau tempat ibadat sedak demo pasal suka nak mari. Mengaji puasa tenang, orang ngaji puasa sedak. Ni bawa-bawa nak ngajar budak minta tubik. Cikgu, ustaz, minta pergi jambek. Cikgu, ustaz, gina pergi jambek. Sebab apa ya budak panah tubik nak minum air. Yang sungguh tak nak basuh kepala panah.
ni boleh ubah cara mikir kita ayah ibu. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Orang lain. Dek kita sendiri tak boleh ubah nasib kita kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikucuk Allah Subhanahu wa ta'ala tak ubah nasib kita kecuali kita lah ubah nasib kita. Mana tu? Kecik mudah-mudah kampung halaman tu nak comel, nak molek, nak selamat, nak sejahtera, ya duk di sistem pendidikan tu. Kalau pehe agama generasi awal, kita tak ada kena keroh, tak ada kena murid. Dia dengar orang baik, ya pergi selalu, mari selalu di masjid. Orang ulik alik ke masjid, Allah, kampung tu turun rahmat. Orang ulik alik ke majlis agama, kampung tu penuh dengan rahmat. Tapi itulah ayah ibu saya berseru, kita ambillah contoh teladan daripada Nabi, sebab tak ada dah kita nak pergi tiru Nabi lain. Orang-orang lain. Tak selamat kita tiru orang lain, kecuali Nabi Muhammad. Kita ambillah. Deh, kita tirulah semua syariat yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad. Dan kita ajarlah anak kita, kita didiklah anak kita, kita bedunglah anak kita, kita tanilah anak kita ilmu agama dengan sebanyak-banyak mungkin. InsyaAllah, dan kita letih di hari ini pun tak apa. Kalau anak kita kena Allah, anak kita takut ke Allah, kita tak takut kepala. Ya, masa Allah di hari ini budak tak takut Tuhan. Dan apabila tak takut Tuhan, ke manusia lebih-lebih lagi ya tak takut. Sebab ia tak takut, ia tak kenal. Sebab ia tak kenal, kita tak biasa royak, tak biasa ajar dia. Tu kita perak nak wih besar ajak anak kita. Kita perak nak wih besar, kita wih makan. Makan ni tubuh badan besar. Tapi rohani anak kita, iman anak kita lemah. Oleh itu ayah ibu, saya suruh kali lagi lah. Kita ambil lah, kita didik, kita sokong lah agama. Kita bui lah agama, kita boleh kerjasama. Dan masyarakat kita, kita bakat-bakat jagalah. Nih, agama kita, we tetap, we kejak. Dalai kampung kita, deh, jangan ada iri hati, jangan ada tak puas hati sama kita. Buailah sikit sebanyak. Sifat-sifat tercelur, sifat deki. Deh, tu. Oleh kerana sifat ni sangat keji lah kalau ada masyarakat kita. Membawa ikada kemusnahan dan tak jaya. Minta maaf lah orang sini, saya ambil masa malam ni sejam setengah untuk orang sini. Puas tak puas hati pun tak ada arah lah. Kalau turut orang dengar nanti tak cukup semua. Kita orang yang duduk palu ni. Demo dengar tak apa, boleh-boleh duduk saokok. Lepas tu boleh duduk kecek, puas-puas boleh duduk kecek. Kita orang duduk kecek ni penat. Minta maaf lah untuk kali pertama orang sini. InsyaAllah ada rezeki, ada masa kita boleh jumpa lagi. Dek. Tu. Mari kulit sana tu acak kali dah. Kulit luar tu pun acak kali dah, duk mari sini. Terima kasihlah di atas pemerhatian, mohon maaf di atas segala kekurangan ni. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.